7 jenis air yang jarang atau tak pernah orang Kelantan order apabila makan di kedai makan atau di restoran. Yang pertama, avocado milk dengan gula Melaka. Minuman ni antara campuran avocado, susu dan juga gula Melaka. Yang kedua, sparkling sea salt lime longan. Minuman ni antara campuran limau, buah longan, sparkling water dan juga garam laut. Yang ketiga, 5 a day juice. Minuman ni campuran antara oren, apple, lobak merah, seleri dan juga beetroot. Yang keempat, healthy glow. Minuman ni campuran antara seleri, carrot dengan green apple. Yang kelima, coconut pandan. Minuman ni gabungan kelapa dengan daun pandan. Bukan air kelapa biasalah. Yang keenam, raspberry mint. Minuman ni campuran raspberry dengan daun pudina. Yang ketujuh, butterfly sparkling. Minuman sparkling dengan bunga telang. Bunga ni yang kita tengok orang buat nasi kerabu biru tu. Okey, itu dia 7 senarai minuman yang jarang orang Kelantan order atau tak pernah order apabila makan di kedai makan atau restoran. Ada lagi tak senarai lain? Boleh tulis di komen ya.